أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بلى قادرين على أن نسوي بنانه Sambil-sambil ayah-ayah ibu-ibu baca, sambil-sambil geling mata tu tengok dekat maksud dia. Ha, nah, tengok dekat maksud dia. Kan, bukan nak suruh baca maksud dia. Tengok-tengok kan, apa dia ayat kedua ni, Allah Ta'ala sebut apa, Allah Ta'ala cakap apa, ayat kelima, keenam. Ha, sambil-sambil lah ayah-ayah ibu-ibu lah. Ha, kurang-kurangnya kita dapat pengetahuan. InsyaAllah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Sambung. بَلْ يُرِيدُ الْإِنسَانُ لِيَفْجُرَ أَمَامَهُ بَلْ يُرِيدُ الْإِنسَانُ لِيَفْجُرَ أَمَامَهُ يَسْأَلُ أَيَّانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر فإذا برق البصر وخسف القمر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر إلى ربك يومئذ المستقر. Ayah-ayah, ibu-ibu, nampak tak tanda tanwin bertemu dengan hamzah wasal? Dengar tak tadi saya baca macam mana? Ma'idhi nil, bukan ma'idhil. Ayah-ayah, ibu-ibu, sambil-sambil baca tu perhati tengok ayat ni. Kan, oh, tanwin bertemu hamzah wasal, ustaz kata dulu tak ada bu, tak ada bunyi. Bila tak ada bunyi, jangan kita pi bunyi dekat sini. Jadi kena buat apa? Tambah nun kecil baris di bawah. Nah, tambah nun kecil baris di bawah. Jadi kena buat apa? Kena baca dengan nun ke nun kecil. Dia tiada dalam tulisan, ada dalam bacaan. Tiada dalam tulisan. Ada tak nun kecil dalam tulisan? Tak ada. Ada dalam bacaan tak? Yes, ada. Baik, kita ulang sekali lagi. إلى رب
ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به لا تحرك به لسانك لتعجل به apa maksud dia ayat ke-16? Jangan engkau, iaitu Muhammad, gerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasai. Taklah rakamkan ayat ke-16. Inna alayna jam'ahu wa qur'anah Inna alayna jam'ahu wa qur'anah Fa'idha qara'nahu fattabi' qur'anah Fa'idha qara'nahu fattabi' qur'anah ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ Baik. Sambung. Muka surat yang seterusnya. Muka surat 57 578 insya-Allah. Okey, baik. Kita teruskan lagi ayah-ayah ibu. Okey. Oops. Okey. Auzubillahi minasyaitanir rajim. كلا بل تحبون العاجلة كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها تظن أن يفعل بها فاقرة تظن أن يفعل بها فاقرة
كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي. Apa ayat 26? Tidak apabila nyawa telah sampai ke kerongkong, iaitu ketika mana sakaratul maut. Oh, taklah rakam lagi ayat 27. Wa qila man raq. Wa qila man raq. Baik. Dan dikatakan kepadanya, man raq. Siapa yang dapat menyembuhkanmu? Ah, tu. Allah Ta'ala tanya tu. Siapa yang dapat sembuhkan kamu? Dan ayat 27 ni ayat-ayat ibu dalam surah Qiyamah. Okey, hari tu kita dah jumpa dah pada surah Al-Kahfi, iaitu ada tanda special dalam Al-Quran, iaitu nama dia adalah Saktah. Nama dia adalah Saktah. Saktah ni apa dia? Okey, simbol itu yang ada ada huruf sin di atas ni. Ada huruf sin. Hari tu kita baca surah Al-Kahfi ayat-ayat ibu. Kita jumpa tanda Saktah juga. Ayat yang pertama. Lepas tu kita baca suratul Yasin ayat ke-52. Kan qalu ya wailana man ba'athana mimma ruqadina. Jadi ayat-ayat ibu sama juga ada tanda Saktah. Jadi ayat 27 suratul Qiyamah yang ni yang saya beritahu kemarin dekat ayat-ayat ibu ada tanda special dalam Al-Quran, iaitu dalam suratul Qiyamah ada tanda Saktah. Saktah ni apa dia, ayah ibu? Saktah ni adalah berhenti seketika tanpa ambil nafas yang baru. Berhenti seketika tanpa ambil nafas baru. Ayah ibu, tolong tulis di ruangan komen. Kita sebarkan. Kita share, kongsikan ilmu ini kepada rakan-rakan kita. Nah, yang mana yang tak tahu, dia jadi tahu. Yang mana yang tahu, dia jadi lebih tahu. Sebab, dengan asbab dia kongsikan. Apa dia Saktah? Berhenti seketika tanpa ambil nafas baru. Makna kata ayah-ayah ibu-ibu, kalau ayah-ayah ibu-ibu pasan tadi bila saya baca wa qila man raq, dapat tak? Saya berhenti ni saya berhenti tak sampai dalam 5 second, dalam 2-3 second je. Saya berhenti saja dalam 2 second macam tu saja. Wa qila man raq. Dia berhenti seketika saja ayah ibu-ibu. Nah, tapi guna nafas yang sama. Nafas yang sama tapi kita berhenti sat ya. Yang tak bolehnya ayah ibu-ibu kita baca macam mana tak? Wa qila man. Lepas tu ambil nafas baru pula. Tu tak boleh. Yang tu dia jadi macam waqaf yang biasalah kita berhenti. Kalau yang tu tak apa. Kan, yang ni berhenti seketika. Nafas yang sama tapi berhenti sat. Kita berhenti sat je. Okey, boleh dah ya ibu-ibu? Wa qila man raq. Nampak tak? Berhenti jangan terlalu lama sangat. Berhenti sat je. Okey, berhenti seketika saja. Jangan pula sat lagi. Wa qila man. Dia berhenti sat, dia pergi minum ayam, apa makan, lepas tu dia main baca balik. Tak boleh. Itu salah. Okey? Baik. Kita ulang sekali lagi. Tarik nafas. 1, 2, mula. Wa qila man raq. Wa dhanna annahu al-firaq. Wa dhanna annahu al-firaq. والتفت الساق بالساق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق
ila rabbika yawma idhinil masaq. Ha, ni pun sama juga ayat-ayat ibu-ibu. Ayat ke-30. Sama apa dia? Nampak tak tanwin dia bertemu hamzah wasal? Tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Ada bunyi tak ayat-ayat ibu-ibu? Tak ada. Bila tak ada bunyi, kena buat apa? Kena tambah nun kecil. Lepas tu tanwin tersebut ni kita pinjam sat satu baris dekat dia, bubuh dekat rumah nun baris bawah. Jadi lengkap tak bacaan tersebut? Yes, lengkap. Ayah-ayah ibu-ibu, jangan baca yaumaizil, salah. Ayah-ayah ibu-ibu bila baca maizil, seolah-olah baris satu pada huruf zal ini tiada. Jadi salahlah. Jadi kena buat apa? Tambah nun kecil juga. Yaumaizinil. Dia tak ada dalam tulisan, tapi ada dalam bacaan. Ha, okey. Dapat noh? Okey, tulang sekali lagi. Tarik nafas. Ila rabbika yaumaizinil masaq. فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى. Ayat 31 Allah Ta'ala kata apa? Kerana dia dahulu tidak mahu membenarkan Al-Quran dan Rasul dan tidak mahu melaksanakan solat. Allahu Akbar. Okey. Walakin kazzaba wa tawalla. Walakin kazzaba wa tawalla. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Dua harakat. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Awla laka fa awla. Awla laka fa awla. Thumma awla laka fa awla. Thumma awla laka fa awla. Ayahsabul insanu ayyutraka suda. Ayahsabul insanu ayyutraka suda. Alam yakunu tufatan min madiyyumna. Alam yakunu tufatan min madiyyumna. Thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Faj'ala minhu az-zawjayni adh-dhakara wal-untha. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
Ayah-ayah, ibu-ibu tengok dekat sini. Ya bagi depan yuh sukun yuh yuh muncul tarik balik. Yuh. Jangan muncul kedua-dua. Ha bukan di kawasan bibir. Ha di kawasan tengah kerongkong. Yuh. Iya. Yang ni kepala huruf ya. Yang ni kepala huruf ya ayah-ayah ibu-ibu. Ya baris di bawah yi, ya baris di atas ya. Yuh yi ya. Yuh yi ya. Bertemu pula dengan hamzah wasal lam yang bertanda mati. Ya itu bacaan dia. Yuh yi yal. Yuh yi yal. Okey baik, tunang sekali lagi. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah selesai pada suratul qiyamah pada pagi ini. Walaupun ayat dia pendek-pendek kan, tapi banyak kita jumpa banyak intipati yang kita boleh